Hello. Mana TV? Lagi cari TV. Mana TV untuk Elvin? Ada kat bawah. Adik bangun makan, adik. Adik bangun makan. Hai, Ian makan apa? Tak best ni, you press mana tunjuk apa sama. Ada cloud yang kecil ke? Adik, go dance, go dance. Nak ambil foto mama dan papa. Mama. Ye. Yeah. Oh. Kak mama suruh pakai. Kita apa dek? Kita kat mana? Ha, mama kita kat mana? Kita dekat Lake Urzungul. Abang kita kat mana? Urzungul. Kalau dalam map tu kita kat mana abang? Abang, kita, kalau kat dalam map kita kat mana? Ha. Okey. Okay. Istanbul kat situ. Okey, Lake Urzungul. Tadi kau main action lah kereta. Oh, look at the view. Nice. Kat mana? Kita kat mana sekarang? Cepat. Rizky. Rizky, kita kat mana ni? Pak makanan dah ambil? Dah. Your phone pun ada. Ya Allah, tengok anak bapa ni. Okey. Eh, ada banyak macam tak ikut video tu. Ni sampah buah. Ha. Ikin nak naik apa? Itu bukan kau papa sayang. Itu bukan kau papa. Adik pakai kerja. Papa. Ya. Adik nak apa adik? Adik nak papa cop duit ke apa? Oh lawa. Nice. Oh good machine. I should get the coffee. Kita dekat Urzungul. Urzungul, I don't know how to pronounce it, but it is Urzungul. Very nice. Itu kereta orang lah, mana boleh naik? Buat lalu tepi je. Kita tengok, kita lalu dia tak boleh naik. Okay, kita lalu. Dalam gambar. Oh, nice. Bukan nak. Ah, gaduh. Papa ambil dah. Okey, papa pegang. Kalau gaduh, okey papa pegang. Turki. Ya, jangan cari. Nampak? Kita dah sampai dah. Makin lama makin banyak. Lama kan nak sampai, jauh kan.
Kan tadi dia tunjuk. Buat snowman. Ah, you ask auntie how to make snowman. Atira sini, Atira sini, Atira sini, Atira sini. Tu adik tengok adik ambil. Adik, semua adik pandang kat bapa je. Abang kumpul ais banyak. Adik bangun. Mama buat apa tu mama? Mama nak buat snowman lah katanya. Ayan. Mama buat apa? Adik, adik dah pandang kat mama tengok. Hello. Adik, bangun basah punggung. Ayah nak baling kat bapa je. Siapa nak baling kat bapa tu? Siapa nak baling kat bapa tu? Apa pun suka. Kejap, kejap. It's okay. Yeah, yeah, I know. You guys excited, sabar.